Malam tadi macam mana keadaan malam tadi? Hujan petang malam ni, hujan lebat? Hujan lah. Tengah malam selalu hujan. Hujan kejap. Tapi event berjalan macam biasa lah. Malam ada apa kuliah dia punya. Kuliah Universiti Rakyat tu. Universiti Rakyat. Malam soal jawab agama Ustaz Wan Ji. Islam dan demokrasi. Tapi saya tak ada tu. Saya datang lambat sikit. Bila saya datang tu, kat sini tengah buat sidang rakyat. Saya tak ikut sangat. First time saya datang sini. So saya tak ikut. Saya just rumah hati. Semalam dia decide. Tengah bincang lah semalam, perbincangan semalam sidang rakyat tu nak decide sama dia nak stay sini ataupun nak nak hold satu hari bagi ruang dekat konsil diraja. So macam kat sini kan ada dua grup sebenarnya, grup daripada Kepai Dataran dan grup masa PTPN from SMM student movement lah. So Kepai Dataran ni dua different group. Kepai Dataran decide untuk stay kat sini. That's the support group yang cakap dulu, yang perempuan botak tu, Mislina tu. Yes. Okay. So dia orang decide to stay. Group Kepai Dataran decide to stay kat sini. Sebab yalah. Antara hujan yang saya dengar semalam, dia kata dengan stay kat sini tak menunjukkan tidak hormat pada Sultan, pada Agung ataupun jelah. Just stay kat sini lah. Sama-sama tengok konsert. Stay jalankan aktiviti macam biasa lah. Jadi final decision macam mana? Stay kat sini. Student semua Anak, grup yang satu lagi tu dia orang nak student group nak berundur. Group berundur untuk satu hari lah. Cakap dia orang berundur satu hari. Student pun it's not consensusly lah. Bukan consensusly. Apa ni macam mana? Yes, apa just statement from Malaysia Bangkit lah yang kata daripada Syahid lah. Daripada Syahid lah. Mungkin akan ada juga student yang stay back lah. Tapi kita tengok lah. Kita tengok nanti macam mana kan. Tapi the agreement still stays lah. Maintain 3 kemah and then kemah lain yang tak buka lah. Kemah tu Mikael dah bagi kemudahan. Yeah. Maknanya kalau apa ni occupy dataran punya orang stay pun 3 kemah juga lah. Yeah. 3 kemah tu akan di owner lah. Akan di apa ni, akan diikut janji lah. Maknanya 3 kemah tu. Yes. Okay. So pagi ni makanan macam mana? Siapa yang hantar ni? Beli sendiri ke? Tak. Orang daripada daripada semalam antara benda yang buat saya first time datang kan. Antara benda yang buat saya rasa macam teruja. Yalah, teruja, kagum, terharu. Sebab orang datang, strangers daripada mana datang bagi derma, bagi makanan, suplemen, vitamin, duit. So macam nampak, tahu tak? Malam tadi kepimpinan pelajar semua turun? Saya tak perasan. Malam tadi hujan kuat kan? And then ada ahli-ahli politik yang turun malam tadi? Politicians malam tadi tak apa-apa. Tak ada. Yesterday ramai. Yesterday mana, masa bila siang? Yesterday malam. Malam. Kemarin tu ada sini. Malam tadi ramai lah. So malam tadi tak apa-apa sangat. So malam tadi aktiviti kita buat sidang rakyat jalan macam biasa lah. And then yang kata unit amal nak sediakan bantuan kawalan tu ada ke? Unit amal dah dia ada berkawal semalam. Malam tadi pun ada juga. Berapa ramai tu? Itu saya tak pasti. Sebab itu dia orang ada. Tapi boleh nampak dia orang kehadiran dia oranglah. Ya. Kemudahan jenis apa yang ada? Orang melepas kat mana, mandi kat mana? Toilet kita dekat bawah. dia orang tak tutup lah? Kalau malam tutup. So kalau macam malam, kalau kita ada problem nak buang air apa kan, kita pergi sampai dekat di tebing or find mamak ke apa kan. Ataupun kita siapa-siapa yang yang daring tu membaja lah. Membaca lah. Membaca taman kan. Bagi benda So and then kita ada kemah untuk makanan. And
logistik-logistik lain lah. Tak ada whiteboard untuk Universiti Rakyat. Itu untuk kita punya kelas-kelas lah, kelas-kelas yang kita handle kat sini. And then that's basically it lah. Sekarang ni tengah semester break kan? Ada yang masuk kelas? Ada yang kelas. Sebab maybe tu maybe weekend ni akan lagi ramai kot. Weekend ramai ya? Harapnya lah. Sebab yelah sebelum ni kelas kan, ramai tak datang sebab kelas. Iwan? So maybe weekend ni akan ramai orang yang datang tu tengok sendiri apa yang saya cadangkan, datang nak tengok sendirilah apa sebenarnya yang jadi kat sini. Mungkin dengar daripada internet ataupun mana-mana, orang ramai yang buat assumption kan kat sini apa suasana dia macam tegang lah, kat sini asyik kerja, membantah lah pun. Saya rasa tak pun, macam sangat harmoni lah. Jadi seronok lah. You daripada universiti mana? Mohon tak disebut boleh. Okay, alright.